Assalamualaikum, selamat petang selamat petang kawan terima kasih kerana hadir dalam kita punya video ni yang sedang menonton ni. Aku ucapkan selamat PKP 3.0 lah jaga keselamatan masing-masing jaga SOP jaga jarak sosial. Okey. Sebelum aku mulakan video aku ni, terlebih dahulu aku ucapkan terima kasih kerana sudi singgah aku di channel. Dan kalau kau rasa video aku ni bermanfaat, jangan lupa like, komen, share. Itu bantu lagi untuk aku lagi bersemangat untuk aku buat video-video yang menarik yang akan datang lah. Okay, ini hari aku akan ceritakan korang, aku akan buat satu aksesori, iaitu aksesori jenis dalaman yang aku beli daripada Shopee. Aku dapat ilham ni daripada grup Facebook lah, daripada grup Facebook Saga Facelift, terserah aku nama dia. Jadi aku dapat ilham dekat sana dan aku akan buat benda tu pada kereta aku nanti. Jadinya hasilnya nanti kita akan tengok macam mana. Sebab barang dia pun aku dah lama beli sebenarnya, cuma tidak berkesempatan untuk aku pasang, untuk aku buat pada kereta aku sebab disebabkan keletihan bekerja dan sebagainya lah. Jadi pada hari ni aku akan buat. Sepatutnya aku akan post video ni pada setiap hari Sabtu ataupun Ahad. Jadi kita akan post pada hari Isnin dan kita akan tengoklah macam mana dia punya hasil dia. Okey, nanti kan.
akan round pusing. Kita akan tengok keadaan sekeliling. Kau boleh nampak sekeliling macam ni. Ini satu. Dan ni yang nombor 2. Itu di sebelah belakang. Itu di sebelah belakang. Dan kemudian kita akan pergi di sebelah sana. Okey, ini adalah pintu yang di sebelah belakang. Itu di sebelah belakang. Nombor 3. Dan ni yang nombor yang terakhir. Kau boleh nampak macam ni. Okey, ni keadaan dia. Yang nombor 4. Jadi secara keseluruhan kalau kau tengok dari sini memang dari sini nampak lawa lah. Memang nampak lawa lah. Sebab biasanya dia warna hitam, tapi sekarang ni dia telah menjadi warna merah. 1, 2, 3. Alhamdulillah lah. Nampak cantik, nampak sedap mata kita. Kita tengok dari sebelah sana pula. Alhamdulillah cantik nampak. Basically kita pergi dalaman pun dia kita nak kereta jadi awak nampak sedap.